للنبي صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آل بيته وقرابته وصحابته والتابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وأما بعد. Dimuliakan tuan-tuan dan saudara-saudara yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan pertemuan yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan istiqamah yang dapat kita tunjukkan untuk melakukan kebaikan yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersama-sama membuktikan keimanan kita kepada Allah, berusaha untuk menunjukkan ketaatan dan kepatuhan kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan itulah kita masih lagi mencari ruang dan waktu, mencari kesempatan untuk mendekatkan diri kepada agama dan petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah malam ini sekali lagi kita akan sama-sama untuk mengikuti tafsiran dari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala melalui surah Yusuf pada juzuk yang ke-12. Insya-Allah kita akan menyambung lagi kisah yang khusus berlaku kepada Sayyidina Yusuf alaihissalam yang telah pun mentakbirkan mimpi yang dialami oleh raja, yang telah disampaikan takbir itu oleh utusan yang datang ke penjara dan menghabarkan takbir tersebut kepada raja yang sangat ingin mengetahui. Dan ini yang disebutkan yang lalu adalah mimpi yang ketiga di dalam kisah ini, ataupun mimpi yang kedua yang ditakbirkan sendiri oleh Nabi Yusuf alaihissalam. InsyaAllah kita menyambung dari ayat yang ke-50 surah Yusuf. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa qala al-malik utuni bih falamma ja'ahu ar-rasul qala irji' ila rabbika fas'alhu ma balun niswati allati qatta'na aydiyahun inna rabbi bikaydihinna 'alim." Maksudnya, dan berkatalah raja itu, bawalah dia datang kepadaku, bawalah dia, yakni Yusuf yang mentakbir mimpi ini kepadaku. Dan apabila datang kepadanya, yakni kepada Yusuf itu, akan utusan yang dihantar oleh raja, maka berkatalah yakni Yusuf alaihissalam, irji' ila rabbik, kembalilah kamu ataupun pulanglah kamu semula kepada tuanmu, fas'alhu, dan tanyakan kepadanya. Tuan itu maknanya raja dan tanyakan kepada raja itu, ma balun niswati allati qatta'na aydiyahunna, bagaimana pula halnya dengan wanita-wanita yang telah dahulu memotong tangan-tangan mereka itu. Inna rabbi bikaydi
bihinna alim, sesungguhnya Tuhanku yang Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui akan tipu daya mereka itu. Jadi kita akan dapati 3-4 ayat yang berikut ini adalah beberapa ayat yang kita akan kisah berikutnya, tetapi ada salah. Maknanya di sana ada keadaan-keadaan ataupun peristiwa, ataupun kalau kita kata babak-babak yang dilangkap, yang tidak disebut, tapi masih lagi kita dapat mengikuti dan memahami keadaan. Jadi kalau kita dapat datangkan semula kefahaman dan ingatan kita daripada urutan kisah-kisah yang lalu, dan yang terdekatnya ialah ketika raja bermimpi, kemudian mimpi itu tidak dapat ditampilkan ataupun ingin dibiarkan begitu saja oleh golongan pembesarnya, tetapi kemudiannya diketahui hal itu oleh rakan sepenjara Yusuf yang telah dibebaskan dahulu, lalu mencadangkan kepada raja agar mimpi itu dibawa kepada Yusuf. Moga-moga sekali lagi Yusuf dapat mentadbirkan mimpi raja itu, sebagaimana dahulu si Yusuf telah berdaya mentadbirkan mimpi dan seorang lagi rakan di dalam penjara. Dan bila begitu keadaannya, raja hanya menghantar putusan. Hamba tadi budak istana tadi hanya dihantar ke penjara, ceritakan, ajukan kata raja dan dengarkan jawapan daripada Yusuf dan bawa kemari jawapan itu. Dalam keadaan Yusuf masih tetap tinggal dalam penjara, masih menjalani hukuman yang dijatuhkan secara zalim kepada itu. Dan bila sudah kembali kepada raja, memberikan takwil ataupun takbir daripada mimpi itu, dan raja berpuas hati dengannya. Maknanya di situ raja sangat berterima kasih, kerana rupa-rupanya pada mimpi yang tersebut itu ada suatu peringatan yang mahu disampaikan oleh Tuhan, oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk kebaikan negara ini. Maknanya kita kata nasib baiklah ada Yusuf yang tahu mentadbir mimpi ini. Kalau tidak, peringatan itu akan tidak diketahui, akan berlalu begitu saja, dan akhirnya satu malapetaka yang bakal ditipu oleh Allah tidak akan mereka bersedia dan dapat menanganinya. Maka raja sangat berpuas hati dengan takdir mimpi itu, dan kemudian datanglah perkataan daripada ayat yang ke-50 ini. Raja menitahkan supaya Yusuf alaihissalam dibawa keluar daripada penjara dan dihadapkan kepada Uktuni bin, baru dia si Yusuf itu datang kepada bawa ayat ini. Lalu sekali lagi hantar utusan untuk menjemput Yusuf menghadap raja di istana. Jadi ini menunjukkan kepada kita satu watak yang kita sebut lalu berbeza dengan apa yang ditunjukkan oleh Al-Aziz, oleh Perdana Menteri Mesir yang juga adalah suami kepada Zulaikha, yang cuba mendatangkan fitnah melalui godaan kepada Yusuf alaihissalam. Jadi maknanya hubung-hubungnya dalam negara Mesir ketika itu, yang walaupun belum lagi disinari dengan cahaya iman, dalam keadaan lemahnya, kita sebut itu lemahnya si Al-Aziz, lemahnya Perdana Menteri yang ingin melupakan saja skandal isterinya, yang seolah-olah takut akan tercalar akan maruah dan kehormatannya itu, sehingga akhirnya Yusuf terpenjara dengan penuh kezaliman. Rupa-rupanya ada lagi seorang manusia yang dapat diharapkan, yang itulah raja kepada negara Mesir itu sendiri. Jadi kalau dalam menteri pun tak guna, tak pakai lagi, ada lagi. Mudah-mudahan dapat diharapkan lagi pada raja. Dan begitu rupanya raja ini terbuka hati untuk mendengar sendiri daripada Yusuf. Bila Yusuf dibawa keluar daripada penjara, maknanya memberi peluang, membuka ruang kepada Yusuf untuk menyatakan kebenaran, untuk membela dirinya yang selama ini telah tidak diizinkan, atau yang sebelum ini telah dilupakan oleh rakyat sepenjaranya sendiri. Dia telah berpesan kalau Rasulullah atau kita saja, beritahu Tuhan, aku ni orang tak salah, aku ni penjara sekali.
kawannya pun telah melumpuhkan peringatan ataupun pesanan daripada Yusuf AS. Dan akhirnya juga Allah tidak akan membiarkan kezaliman itu berterus-terusan. Ada satu sebab yang mungkin tidak dapat disangka oleh manusia. Rupanya rajanya yang pada terlebih berkuasa, raja pada satu kedudukan yang lebih tinggi daripada Al-Aziz, rupanya tidak seperti perangai Al-Aziz. Dia masih lagi memberi peluang, dia masih lagi ingin mendengar apa yang akan disampaikan oleh Yusuf AS. Dan begitu bila menteri bila raja ini telah menitahkan kepada utusannya untuk membawa Yusuf, yang mengeluarkan Yusuf daripada penjara, ini menunjukkan kesediaannya untuk mendengar apa lagi yang akan disampaikan sesudah itu oleh Yusuf AS. Sedangkan kalau kita perhati dalam Al-Quran, kisah-kisah umat yang terdahulu, nabi-nabi yang Allah utuskan, biasanya, kalau tidak pun semuanya, biasanya bila Allah menyebut tentang golongan ini, golongan al-malak, golongan pemimpin, penguasa, raja-raja, di mana-mana tempat di dunia ini, biasanya kebanyakannya Allah akan menggambarkan raja di situ, raja di sini, raja di mana pun adalah orang yang zalim, adalah orang yang menjadi batu penghalang yang pertama kepada dakwah yang disampaikan oleh Nabi dan Rasul. Tidak begitu pula pada kisah yang Allah bentangkan melalui sirah Yusuf AS ini. Jadi biasanya, dan ini pun kita belajar dalam usul dakwah Abdul Karim Zayyad, mengatakan golongan al-malak, golongan pembesar, pemimpin dan pemerintah ini memang halangan yang paling besar, halangan yang pertama dalam manusia membawa agama Allah, dalam manusia berdakwah dan menyampaikan Islam Allah Subhanahu wa taala. Biasanya kalau kita lihat contoh yang ditunjukkan oleh Fir'aun pun tak muslim. Fir'aun pun tak muslim. Tetapi untuk Fir'aun Allah katakan inna fir'auna ala fil ardi. Sesungguhnya Fir'aun itu menunjuk tinggi, sombong. Fir'aun ini sombong, dia tak dengar kata rakyat biasanya. Wa ja'ala ahlaha syi'a, malah dia menjadikan rakyat itu berpecah belah. Ini kerja Fir'aun. Dan ini yang kemudiannya yang kita belajar sejarah diikuti oleh para imperialis, oleh para penjajah, divide and rule. Mereka memecah belahkan manusia supaya mereka mudah untuk mengawal dan untuk menundukkan. Itu Fir'aun. Wa ja'ala ahlaha syi'a, malah dia memecah belahkan rakyatnya. Yadhahidu qa'imatan minhum, dia menindas segolongan daripada rakyatnya sendiri. Ini Fir'aun, raja yang menindas rakyatnya. Yudabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, sehingga dia membunuh, menyembelih anak-anak lelaki dari kalangan rakyatnya dan hanya membiarkan hidup anak-anak perempuan mereka sahaja. Innahu kana minal mufsidin. Dan dengan kezaliman itu Fir'aun, raja Mesir di zaman Musa AS, adalah dari kalangan orang-orang yang membuat kerosakan. Jadi ini saya cuba kita lihat sedikit perbandingan antara Fir'aun, antara Namrud, antara raja-raja, malah antara pemimpin-pemimpin Mekah sendiri pun di zaman Rasulullah, berbanding raja yang di zaman Yusuf AS hidup dan berada di bumi Mesir. Jadi ini katanya. Dan bila utusan itu datang ke penjara untuk menjumpa Yusuf AS, maka dibalas ataupun dijawab oleh Yusuf AS. Ini yang dikatakan menunjukkan bagaimana tarbiyah Allah Subhanahu wa taala yang dia perolehi semakin hebat di dalam penjara. Dia telah berada lama dalam penjara. Rupanya bukan dalam penjara itu dia tidak mendapat apa-apa, melainkan itulah keluarnya Allah menambahkan imannya, Allah menambahkan hidayahnya. Maka Allah Subhanahu wa taala telah memberikan takdir dan
telah terfoto, yang telah memotong akan tangannya itu. Jadi maknanya ini soalan yang akan menjadikan raja teringat balik. Akan kalau kita kata ini buka kes pula lah. Kalau akhir tu buka kes lah. Jaga kami hitamkan si siapa ni, si Yusuf, mana senyap skandal ni mati. Seolah tapi Yusuf ini membongkar kembali kemungkaran dan fitnah yang dahulu itu. Bukan seperti aku nak akan keluar sehingga diseret kembali konspirasi yang dilakukan oleh Imratul Aziz, oleh Zulaikha dan rakan-rakannya, wanita-wanita istana atau wanita-wanita dari kalangan istri-istri pembesar itu. Inna Rabbi bikaidihinna alim, dan sesungguhnya Tuhanku. Tadi dikata irji ila Rabbik, balik kepada Tuhan. Tetapi inna Rabbi, Tuhan aku, Tuhan aku, bikaidihinna alim, amat mengetahui dengan tipu daya mereka. Kau balik kepada Tuhan, itulah Tuhan kau. Dan kau tak beriman, bagi kau yang itu adalah keluarga, adalah Tuhan kau. Engkau hanya menanti hari kacak daripadanya. Engkau akan memegang keputusan dan hukum yang bagi daripadanya. Dan aku punya Tuhan yang lain, yang juga aku nantikan keputusan, yakni yang aku yakini akan janjinya untuk memberikan kebenaran, memberikan kebaikan kepada kebenaran dan menghapuskan akan kebohongan. Ini keyakinan yang ditunjukkan oleh Yusuf AS. Jadi ini sesuatu yang sangat saya kata hebat dan istimewa. Oleh kerana itu, Sayyidina Ali radhiyallahu anhu mengatakan amat susah untuk melakukan kebaikan pada tempat-tempat. Ini adalah saat yang susah ini. Ketika kita sepatutnya merasa terhina sebagai bangsa, kita sepatutnya menjadi orang yang kerja mengharapkan pengampunan. Dalam keadaan kita tiba-tiba mendapat keluar untuk keluar daripada penjara, maka kita siur juga dan keluar penjara itu kita nanti cakap dia tak. Yusuf begitu itu. Ini susah. Nak cakap benar pada 4 perkara atau nak melakukan kebaikan pada 4 perkara yang sukar kata Ali. Yang pertamanya, memberi maaf ketika marah. Beri maaf kan, kita tak pernah beri maaf, tapi nak memberi maaf ketika marah, itu hebat sekali. Itu sangat susah sekali. Kalau boleh dilakukan, maknanya sangat hebat iman. Yang kedua, menerima ketika kesempitan. Boleh menerima, banyak duit boleh menerima, tapi nak menerima ketika kesempitan, itu susah sekali kata Sayyidina Ali. Yang ketiga, menjauhi yang haram ketika seorang diri, ketika berkeluar melakukan yang haram, ketika manusia tidak melihat dan mengetahuinya, tetapi menjauhi yang haram itu kerana takut kepada Allah. Ini hebat. Dan yang keempatnya ini, yang keempatnya ialah kondisi Yusuf AS, iaitu berkata benar, mengatakan yang hak kepada orang yang ditakuti. Kita boleh cakap orang dengan anak kita kami itu boleh cakap, kita cakap dengan kawan-kawan kita masih ada itu, kita cakap benar pada orang yang kita takut. Ada ketua itu, pada orang yang terletak pada orang yang kita takut, dia akan menindakkan pada kita. Cakap benar pada dia. Oh, ini tu hebat. Mana tak boleh. Kalau ini hebat, buatlah. Ini kebaikan yang susah sekali kata Sayyidina Ali dapat dilakukan oleh manusia. Inna Rabbi bikaidihinna alim. Kemudian ayat yang ke-1, ini yang saya kata tadi ada. Yang mana cerita tu dipotong, babak itu dipotong, dipendekkan. Maknanya bila begitu Rasul naik utusan lagi balik semula. Rupanya esok tak nak keluar lagi. Dia nak settlekan perempuan-perempuan tu. Jadi balik semula, dia menghadap balik pada, dia memberitahu apa yang diminta, apa yang dituntut oleh Yusuf AS. Dan kemudian ini pun tak cerita dalam ayat ini dan surah ini. Kemudian maknanya raja memanggil wanita. Raja itu adalah cakap Yusuf. Raja kemudiannya memenuhi permintaan Yusuf dan memanggil siapa? An-niswatul lati qatta'na aydiyahum, wanita-wanita yang hari itu telah memotong jarinya. Dipanggil kembali, dibuka balik kesnya, dihadapkan di hadapan raja. Baru datang ayat yang ke-51, qala ma qadhukunna idh rawattunna Yusufa an nafsihi qulna hasha lillahi ma 'alimna 'alayhi min su' qala imra'atul 'aziz al-ana asqata al-haqqu ana rawattuhu 'an nafsihi wa innahu lamina as-sadiqin.
Terucaplah maknanya seolah-olah dikatakan oleh Syahid Sayyid Qutb rahimahullah ka'annal malik, seolah-olah kaya ini kana qad istaqsa fa'alima amrahunna qabla an yuwajihahunna. Seolah-olah kaya ini sebenarnya memang telah mengetahui. Dia tahu kaya sebenarnya. Mungkin dulu pun dia tahu ni. Maknanya permainan yang dilakukan oleh Al-Aziz dan untuk kita tahu sebelum dia menanyakan soalan ini dan sebelum dia mendapat jawapan dari perempuan, dia memang tahu. Sekarang dia terus saja. Dia kata, apa keadaan kamu? Bagaimana kamu? Pasal apa kamu dahulu telah menggoda Yusuf untuk menundukkan dirinya yang kepada kamu? Lalu dengan soalan daripada kaya itu begitu. Jadi kalau ada kita kata jalan untuk membawa keadilan, ada penghakiman yang dapat diharapkan akan mendedahkan sesuatu kebenaran, maka kebenaran itu insya-Allah akan tersebar itu. Ini masalahnya kadang-kadang tak ada jalan, tak ada ruang yang diberikan, ditutup begitu saja. Sama ada yang benar maupun yang buruk. Bila ada tak ada berkata tengok wanita ini, qulna lalu mereka berkata, alhamdulillah. Ingat ini yang kedua. Dulu berkata bila nampak Yusuf lalu alhamdulillah, subhanallah, maha sempurna Allah. Sekali lagi wanita ini berkata, tapi di depan raja dalam mahkamah dia kata, maha sempurna Allah, ma alimna alaihi min su'. Kami memang tidak mengetahui ada sesuatu keburukan pada dirinya, yakni pada diri Yusuf. Maknanya ini yang dianggap sebagai al-i'tiraf. Ini adalah pengakuan daripada wanita-wanita itu yang mereka mengaku mereka memang telah berkonspirasi dengan Zulaikha untuk menundukkan Yusuf AS, khususnya bagi memenuhi keinginan dan nafsu Zulaikha. Jadi dikatakan oleh Syahid Sayyid Qutb, dengan ini kita mengetahui apa sebenarnya yang berlaku dulu di rumah Al-Wazir ketika Zulaikha membuat hati, memanggil kawan-kawannya dan kemudiannya membawa Yusuf masuk dalam air itu. Tak, dulu ceritanya tak banyak. Kita ini jumpa makan itu, diberi pisau tuan satu, kemudian Yusuf masuk, kemudian mereka tercengang, mereka terkejut, hingga akhirnya memotong daging air itu je. Rupanya dengan kata ini, kata Syahid Sayyid Qutb, dia kata rupanya bukan itu sahaja yang berlaku. Sesudah daripada itu, harta telah terpotong dari mereka. Dalam majlis itu juga mereka ni maknanya bukan Zulaikha lagi, tetapi wanita-wanita yang terpesona dengan Yusuf juga telah menggoda Yusuf. Mereka telah menggoda Yusuf, mereka telah merayu Yusuf AS. Rawatku, disebut Nabi Rawat berkali-kali. Cuba, tak pernah berhenti cuba. Mencuba saja untuk menundukkan Yusuf AS kepada tuntutan nafsu mereka. Oleh kerana itu Syahid Sayyid Qutb dalam tafsir Jalal Al-Quran ini kata, fal jahiliyatu daiman hiyal jahiliyah. Jahiliyah itu selama-lamanya adalah jahiliyah. Ada itulah syaitan manusia yang tunduk kepada nafsunya, yang tidak takutkan Allah Subhanahu wa taala, yang bersongkol, berkonspirasi untuk melakukan kejahatan dan kemungkaran. Ini yang berlaku dahulu, ini yang berlaku sekarang, dan ini yang banyak berlaku pada manusia-manusia yang dilindungi dengan kemewahan, manusia-manusia yang berada di dalam istana mahligai-mahligai yang besar. Al-jahiliyah daimah yang jahiliyah. Jahiliyah itu akan selama-lamanya jahiliyah. Ini yang berlaku dulu, dan ini sebenarnya yang masih lagi berlaku di dalam istana, di dalam kelompok-kelompok kiri pada wanita-wanita besar yang lebih melakukan sesuatu untuk memenuhi nafsu dan keinginan mereka sahaja, dalam keadaan mereka melakukan apapun kejahatan yang akhirnya hanya akan mencemar maruah dan kedudukan kehormatan mereka sendiri. Lalu dengan perkataan itu menyampuk pula Imra'atul Aziz. Imra'atul Aziz maknanya isteri kepada Menteri Saud dan Menteri itu yang namanya Zulaikha. Isteri kepada Menteri ini namanya Zulaikha. Qalat Imra'atul Aziz, berkatalah isteri Al-Aziz, al-ana ashasal haqq. Sekarang
bila kawan dia mengaku, dia pun tak boleh nak selindung lagi. Maknanya dia pun terpaksa mengaku akan keadaan yang sebenarnya. Dia kata sekarang kebenaran telah jelas, dan sekarang kebenaran tidak dapat disembunyikan lagi. Ana rawatuhu an nafsi, dia sendiri telah tampil untuk mengaku aku yang telah menggodanya beberapa kali untuk menundukkan dirinya yakni kepadaku. Wa innahu laminas shadiqin, dan sesungguhnya dia yakni Yusuf itu adalah dari kalangan orang-orang yang benar. Jadi maknanya mengaku mereka mengiktiraf. Sudah wallahu taala berapa tahun dah Yusuf ini terpenjara dan disalimi, datang jalan Allah Subhanahu wa taala menyatakan akan kebenaran. Jadi ini yang kita belajar dulu tentang ini. Benda orang macam mana pun, kalau dalam untuk menuntut keadilan, maka dia boleh maknanya dibahagikan. Sehingga kita kata walaupun ini cerita lama ini akan mendedahkan keburukan dalam Allah tahu ni, tengok ini akan kalau ini berita sensasi lah, diskusi keluar metro kan. Jadi berita sensasi yang akan malukan orang, berita yang akan menjatuhkan orang, mungkin akan meruntuhkan reputasi Perdana Menteri ini, akan tengok dia. Jadi tak ada. Jadi ini tetap dibenarkan. Jadi ini kalau yang kita sebut dulu disebutkan sebagai kalau yang dibenarkan untuk disebut dan diumpat. Kita umpat. Benda betul tapi tak harus. Benda yang tidak baik tetapi benar dalam kepada itu mengumpat namanya. Tetapi kata Imam Nawawi dalam Al-Azhar ada 6 keadaan yang diharuskan menyebut keburukan orang, ataupun dengan kata lain umpat yang diharuskan ada 6 keadaan. Termasuklah yang pertama ketika dizalimi, ketika meminta pertolongan untuk mencegah kemungkaran, ketika meminta fatwa ataupun meminta pengadilan dan penghakiman, ataupun untuk mengingatkan muslimin daripada kejahatan itu, ataupun menyebut kejahatan yang dilakukan oleh orang-orang yang memang menzahirkan maksiat, orang yang memang ahlul ma'asi, timbang orang lain akan mengikuti kejahatan itu, dan dibenarkan juga menyebut sesuatu yang buruk pada orang tetapi benar sebagai gelaran untuk pengenalan ketika diperlukan. Ini terutama dalam fikih mahkamah. Saya nampak dari Ahmad tadi ditui pasal Ahmad mana? Ahmad tembak. Aku tak suka Ahmad tembak ke Ahmad cengeng tu dia kata, Ahmad otak tu dia kata. Jadi ini dianggap tak bagus tu umpat. Dalam keadaan biasa, kalau yang memalukan saya tidak disukai ini dilarang. Tetapi dalam keadaan itu dilarang itu diperlukan, maka dia masih lagi dibenarkan. Jadi Yusuf AS menunjukkan kepada dia. Dia ongkit balik semula. Ini maknanya ini syarat dan waktunya yang Allah Subhanahu wa taala izin dan tentukan untuk menzahirkan akan kebenaran. Innahu lamina shadiqin, sesungguhnya Yusuf alaihissalam itu adalah dari kalangan orang-orang yang benar. Kemudian pada ayat yang ke-52 Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, Dzalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib wa anna Allah la yahdi kaidal qaimin. Ini foto-foto kita ni, bapak-bapak ni pendek-pendekkan lagi ya. Jadi tak perlu pendek-pendekkan. Ini kita Allah ada. Kalau kita yang ada pun kita tambah lagi. Kalau kita lain ramah lagi, telefon tu pun 2-3 minit bawah. SMS pun masuk ke dalam. Nanti hujung dia. Jadi benda tak perlu. Tak payah tunjuk kalau bapak kita. Jadi Allah begitu. Yang perlu saja. Yang tak perlu, kita Allah berbayar kenapa yang melakukan antara. Di antara dua ayat itu. Zalika yang diberikan itu. Saya buat saja. Ini Yusuf alaihissalam pula cakap. Maka dengan pendedahan itu, raja pun menerimanya. Dan maknanya mereka pasti akan dijatuhi hukuman oleh raja, ataupun keadaan itu telah diketahui oleh manusia. Zalika, maka berkatalah pula Yusuf alaihissalam, demikianlah. Adalah demikianlah itu liya'lam, supaya dia tahu dia ini apa? Dia ini jelas al-aziz. Jadi ini guna kita baca tafsir. Jadi kadang-kadang banyak
menunggu masa saja untuk dibebaskan daripada tahanan zalim itu. Dia berkata supaya dia, yakni Dalam Menteri Al-Aziz tahu, sekarang supaya dia tahu, anni lam akhunhu bil ghaib, bahawa aku sekali-kali memang tidak mengkhianatinya bil ghaib. Bil ghaib di sini maknanya ketika dia tak nampak, ketika dia tak ada di rumah, walaupun aku duduk rumah dia, walaupun aku budak hamba yang ada dalam rumah dia, walaupun dia sibuk kerja di luar sana, isterinya berada dalam rumah, isterinya syok ke aku, isterinya menggoda aku, dia tahu, supaya dia tahu keadaan ini dengan pengakuan isterinya sendiri, dengan pengakuan wanita-wanita itu, memang aku ini bukan waktu itu saja, bukan waktu dia nampak yang baik sekali dan sebagainya. Memang sekali-kali aku tidak pernah mengkhianati, walaupun dalam keadaan al-ghaib, walaupun dalam keadaan dia yang selalu tiada berada di rumah. Wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin, dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan, kalau dalam tafsir dia tidak meredai. La yahdi biasa dikata tidak memberi tunjuk. Allah tidak akan memberi tunjuk kepada orang yang boleh, Allah tidak akan memberi tunjuk kepada orang yang fasik. Tapi di sini ditafsirkan Allah tidak akan meredai, akan tipu daya orang-orang yang melakukan pengkhianatan itu. Jadi manusia itu orang pula, kalau aku buat khianat pun Allah tak akan redha. Aku akan terus terseksa di sana dalam dunia ini. Allah akan murka pada aku. Aku tak akan dapat melihat mentah tidak. Karena aku tidak khianat. Yang khianat ialah mereka yang memperdaya, mereka yang melakukan sesuatu untuk menzalimi orang lain, dan Allah sekali-kali tidak pernah redha. Aku tak buat khianat, Allah tolong aku, Allah bantu aku. Mereka buat khianat, akhirnya pecah tentang mereka, mereka hina, mereka dipermalukan, dan mereka menerima hukuman yang sepatutnya. Ini hukum Allah. Ini hukum daripada Allah Subhanahu wa taala yang memang kita yakini. Siapa yang buat baik Allah berbaik, siapa buat buruk Allah begitu. Kita tu kadang-kadang orang tak beriman pun percaya kalau itu. Dalam kisah hadis ada satu statement yang junta Myanmar marah bila satu pertubuhan keluar kata ini adalah hukum karma. Wah, kerana junta Myanmar ni memang selama ni jahat salih kepada rakyatnya, begitu diri ambil dah, ini hukum karma, ini balasan daripada kejahatan kau. Jadi bagi kita tak ada karma, tak ada karma lah. Jadi bagi kita ini hukum Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah sesuatu yang dicipta oleh Allah, dan sebahagiannya adalah dalam bentuk al-jaza, adalah dalam bentuk balasan yang disegera dan didahulukan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia ini. Kemudian ayat yang berikutnya, ayat yang satu dengan ayat yang ke-53. Jadi maknanya sampai ayat 52 itu habislah kes. Maknanya kes itu telah sampai ke penghujungnya. Maknanya telah terbukti kebenaran. Wa ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Telah datanglah kebenaran dan telah lenyaplah kebatilan, dan yang batil itu kata Allah pasti akan lenyap. Allah tahu. Jadi kalau yang batil itu pasti habis, pasti lenyap. Habisnya. Jangan nak sama-sama dengan batil, tak ada bedanya. Hari ini batil menang, besok batil akan kalah. Yang batil hari ini berkuasa ke, hebat ke, tetapi Allah kata innal batila kana zahuqa. Yang batil tetap akan dihapus, lenyapkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memberi laluan dan kemenangan yang Allah janjikan kepada al-haq, kepada kebenaran. Dan inilah kalau kita berani sedikit akibat sebelum itu, ini kita kata keadilan yang akan membantu agama Allah. Jadi ini dari satu sudut menunjukkan bagaimana pentingnya institusi masyarakat ini dalam sebuah negeri, dalam sebuah negara. Tengok, jadi kalau maknanya keadilannya, ada orang-orang yang berpengaruh, ada orang-orang yang punya kuasa dapat memberikan ruang kepada kebenaran dan keadilan, maka keadilan itu akan lebih dicepatkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendapat kejayaan dan kebenaran. Ini penting. Jadi maknanya kita nak kita sebut dalam kita memang perlu diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencari pemimpin yang baik. Memilih pemimpin itu maknanya bukan lagi ini, tetapi untuk hari depan. Pemimpin
pemimpin yang baik, yang dipilih, semua itu akan mengulangkan kebaikan kepada seluruh rakyat, kepada negerinya, kepada negaranya. Sehingga itu dikatakan oleh Ibnu Qayyim, Al-Imam Ibnu Taimiyah dalam kitabnya Al-Hisbah fi Islam. Hisbah ini maknanya public duties. Public duties in Islam lalunya the institution of the Hisbah. Kalau kita tengok, kalau orang di Kelantan, dia ada satu institusi Hisbah yang memantau perjalanan kerajaan. Dia tak boleh jalan sendiri saja. Dia berjaya yang lebih tinggi, yang memantau sekali. Bukan raja program yang paling tinggi, bukan kalau menteri itu dia boleh buat sesuka hati, bukan menteri besar itu duit rakyat macam duit mak bapak dia. Dia mesti ada al-hisbah. Jadi dalam al-hisbah di Islam, Al-Imam Ibnu Taimiyah mengatakan antara pemimpin kafir yang adil adalah lebih baik daripada pemimpin muslim tetapi zalim. Jadi maknanya memang bukan kita nak dapat pemimpin muslim. Kalau pemimpin muslim nama saja muslim, orang Islam, tetapi kami suka dengan orang kafir, dia bersalin juga kadang-kadang dia bersalin daripada pemimpin-pemimpin yang tidak tahu beriman itu. Maka pemimpin nak tunjukkan, bukan maknanya kafir itu lebih baik daripada muslim, tidak. Tetapi nak tunjukkan keadilan itu memang sangat diperlukan dalam pemerintahan, dalam sebuah negara. Atau keadilan itu ditegakkan oleh orang bukan Islam, buat biarlah kan. Nanti kita tunggu di ID juga, kita puncan yang harapkan ratu cantik di kebun itu lain daripada nama ke siapa ke Abdullah ke Abdul Rahman dalam Islam. Contoh je, tetapi masih menghalalkan ratu cantik, itu tidak ada lain. Dia pun yang berjalan kereta apinya dibagi dua antara lelaki dan perempuan, lebih baik dan lebih faham tentang menjaga kebaikan rakyatnya daripada orang Islam yang masih tak buli dengan campuran istilah di antara lelaki dan perempuan. Tentu lebih baik. Walaupun ini kata Al-Imam Ibnu Taimiyah rahimahullah. Kemudian pada ayat yang ke-53 Allah berfirman lagi, wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Illa ma rahima rabbi wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Maknanya lalu kemudian dikatakan dan tidaklah menyatakan diriku bebas daripada kesalahan. Ini dikatakan adalah perkataan daripada Zulaikha pula. Ini kata Zulaikha pula. Jadi ini kata sebagian ahli tafsir, ini adalah perkataan yang menunjukkan imannya, yang menunjukkan keimanannya atas agama yang dibawa oleh Yusuf alaihissalam. Jadi kedua, aku bari'u nafsi, aku tidak menyatakan yang diriku bebas daripada kesalahan, aku tidak dapat membebaskan sebenar-benar diriku daripada kesalahan. Inna nafsa la'ammaratun bis-su', kerana yang sesungguhnya nafsu sentiasa saja mendorong kepada keburukan, kepada kejahatan. Illa ma rahima rabbi, melainkan apa yang dirahmati oleh Tuhan. Hanya kerana rahmat Allah, hanya kerana kasih sayang Allah sahajalah kita berjaya menundukkan nafsu. Kita tidak bertuhankan nafsu, dan kita mungkin mampu malah mendidik nafsu, bukan untuk mengajak kepada kejahatan, tetapi nafsu yang terdidik itu juga boleh menjadi satu daya dan potensi untuk mendorong manusia melakukan kebaikan. Inna rabbi ghafurur rahim, dan sesungguhnya Tuhanku itu adalah Tuhan yang maha pengampun lagi maha mengasihi. Jadi ini akhirah, ini pengakuan yang dapat juga menunjukkan kepada kita kekecewaan. Maknanya dia sebenarnya telah kecewa, dia telah berusaha tetapi dia telah kecewa. Akhirnya kekecewaan itu mendatangkan keinsafan pada dirinya, memberikan penyesalan, dan akhirnya dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Inna rabbi, maknanya bila dia tahu Allah itu maha pengampun, Allah maha pengasih penyayang, maknanya dia sedang mengharapkan keampunan daripada Allah, dan dia mengharapkan secara ini rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala untuk tidak melakukan dan mengulang lagi atas kejahatan. Jadi bila tuan dan saudara sahabat yang
dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Inilah Islam yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam versi kisah seperti ini. Inilah Islam, itulah kekufuran, inilah iman, itulah jahiliyah, inilah kebenaran, itulah kebatilan yang ditunjukkan oleh Allah akan sifat-sifat dan akan sunnah-sunnahnya dan akan menghujung balasan dan akibat yang juga telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang kita kata sepatutnya insya-Allah akan menambah lagi keimanan dan keyakinan kita terhadap kebenaran Islam. Memang kita pasti meyakini bahawa tidak ada yang lebih benar daripada Islam. Tidak ada yang baik, lebih baik dan sebaik Islam Allah. Dan keadilan yang kita cari, yang kita inginkan itu hanya ada bersama dengan kesempurnaan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Islam ini. Dan kita nak bukti apa lagi untuk menerima Islam, untuk mengambil Islam. Kalau manusia boleh menerima undang-undang perlembagaan penjara yang tak ada kena-mena dengan kita, yang kita startup pun tak kerti dan tak terlibat dengannya, kita boleh terima, kita boleh pakai 20 tahun. Mengapa kita tak boleh menerima Islam Allah? Mengapa ketika kita boleh menerima undang-undang daripada penjajah yang kafir itu, kita pula membenci akan undang-undang dan syariat Allah Subhanahu wa taala? Kenapa kita boleh terima hukum bunuh atas tiang gantung, atas tali gantung, kita boleh terima hukum bunuh dengan kursi elektrik, kita boleh terima hukuman bunuh malah yang kadang-kadang lebih kejam daripada itu yang datang daripada undang-undang manusia, tetapi kita tak boleh terima qisas, kita tak boleh terima hudud yang datang pula daripada Maha Pencipta, yang daripada Allah Subhanahu wa taala. Lalu menunjukkan satu dari kesimpulan kita bahawa tidak ada orang yang menolak Islam melainkan orang yang sebenarnya sengaja untuk mengirim jahiliyah. Bukan dia tak tahu, mereka sebenarnya telah tahu dan mereka sebenarnya telah melihat bukti yang banyak tentang kejahatan yang datang daripada undang-undang manusia, tentang kesempurnaan agama Allah. Mereka masih menolaknya, mereka masih tidak mahu menerima dan mereka memang memilih untuk bertahan dengan jahiliyah. Ini yang saya kata, mereka itu tak ubah seperti Abu Jahal, seperti Abu Lahab, seperti Abu Talib. Dia dulu tak tahu, dia tahu yang Muhammad ini orang jujur, tak pernah bohong. Dia tahu, Abu Talib tahu anak-anak yang dipertahankan sampai mati itu, dia tahu adalah membawa agama yang benar daripada Tuhan. Al-Walid bin Al-Mughirah tahu Al-Quran yang menjadikan kita terpesona sampai pagi itu memang adalah datang pakai wahyu daripada Allah. Dia tahu. Tetapi mereka ini Abu Jahal, Abu Lahab, hatta Abu Talib ini tetap bertahan dengan kekufuran, mati bukan sebagai orang yang beriman. Kan mereka memilih jalan itu, mereka sendiri yang memilih jalan itu. Jadi insyaAllah tuan-tuan dan sahabat yang dikasihi, lagi dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita berusaha menjadikan ayat-ayat Allah ini, walaupun kita dalam bentuk kisah ini, dalam bentuk cerita, adalah bentuk idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman. Bila dibacakan kepada mereka akan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, maka moga-moga akan menambah keimanan mereka. Ayat-ayat inilah akan memberi guna pengajaran, memberi petunjuk, menambah keyakinan. Dan malam yang disebutkan semalam, maknanya kita memang kena segera kembali kepada agama Allah, segera mendekatkan diri kepada Al-Quran Allah Subhanahu wa taala untuk mencari sebenar-benar kekuatan yang kita perlukan bagi mengharungi kehidupan yang penuh dengan cabaran ini. Kita ingin terus dekat dengan ayat-ayat Allah dan petunjuk-petunjuk Al-Quran ini supaya kita mendapat ketenangan yang kita inginkan dalam menangani segala masalah-masalah hidup, supaya kita istiqamah. Saya kata semalam, minyak naik tidak naik ke, itu adalah cerita dunia. Saya baca satu hadis Nabi SAW, kita pun bilang bila ni minyak naik, hari ini lagi orang banyak bela, kenapa kita naik minyak bela, minyak naik kita naik minyak lah, kenapa macam itu sekali, sedangkan Malaysia itu Saudi boleh turun satu minyak daripada 90 halal 90 sen dari 60 sen 63 sen satu liter. Hari ini terdapat berita pula Venezuela tu kalau di Amerika Latin
dia punya rakyat itu lebih kurang kita tadi 26 juta orang. Dia pun punya minyak juga, dan minyaknya hanya serendah 16 sen saja. Dia tak kisah minyak naik tak naik lah. Dia memang dia kata satu tu bubur sancah atau sampai satu tu. Memang anti Amerika. Tadi pun baru saya tengok itu dia naik basikal tu dinamakan atom. Sebagai sindiran pada mereka tak silap saya, kita yang tadi bila dia buat satu kilang di Venezuela, kerja sama dengan kilang. Orang lain tu kata dia nak buat nuklir, nak buat atom ni. Nah, dia buat dia. Dia nak buat dia Amerika punya jahat tu. Orang tu dia tak beri nak buat kilang dia. Mereka kata tu, tekan dia nak buat atom ni, nak lawan dia. Lalu dia keluar basikal dia nak buat atom. Dia buat basikal dia nama atom. Sebagai sindiran pada mereka. Minyak baru 16 sen itu. Jadi kita tengok dia, wah geram. Dan geram kita terkawal. Geram memang geram. Tak geram gitu ya. Semuanya pada naik malam di Montreal di Canada, F1 menang pula Petronas. Orang kata ubah apa? Petronas. Tahu BMW sokong menang. Satu tempat tamu pun Petronas menang, tempat kedua pun Petronas menang. Memang kita tahu menang. Tapi dia kata, kita fikir sekali lagi, di situlah sebenarnya yang banyak dihampurkan, dihabiskan duit Petronas. Dia menang dari 2,000 orang. Itu dapat apa? Dapat nama je. Itu saja. Jadi dalam keadaan itu, ini saya baca hadis Nabi SAW. Akhirnya Nabi bersabda berbunyi, man asbaha dunya akthara bihi falaysa min Allah bi syai'in wa alzama Allah qalbahu arba'a khisalin. Sesiapa yang telah menjadikan dunia itu sebesar-besar kerisauannya. Ini betul ya? Ini masalah. Kita akan risaukan kita. Tapi jangan jadikan itu sebesar-besar yang kita risaukan. Banyak lagi agama kita lebih patut kita risau. Agama kita iman ni. Siapa yang menjadikan dunia itu sebesar-besar kerisauannya, maka tidak adalah dia daripada Allah sesuatu pun, dan Allah akan melazimkan hatinya dengan 4 perkara. Yang pertama, hamman la yanqati'u abadan. Orang yang fikir dunia, maka Allah akan jadikan hatinya itu kerisauan yang tidak pernah habis-habis. Fikir begitu. Akhirat tak pernah fikir. Allah tak fikir. Ibadah tak fikir. Amal tak fikir. Agama tak fikir. Wa syughlan la yatafarraq minhu abadan. Dan Allah akan beri padanya kesibukan yang tidak pernah selesai selama-lamanya. Wa faqran la yaqulu biha abadan. Dan Allah hanya akan timbulkan kepadanya kefakiran yang tidak pernah cukup selama-lamanya. Wa amalan la yaqulu muntahahu abadan. Dan Allah akan timbulkan kepadanya angan-angan yang tidak akan berkesudahan selama-lamanya. Jadi kita tanggapi kalau ini dengan penuh hikmah. Maknanya dengan petunjuk Allah, dengan ketenangan yang kita harapkan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekian qul hadza wa astaghfirullahal azim wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat innahu ghafurur rahim.